Saya ada membaca satu pepatah Cina yang membawa maksud emas sejati tidak takut diuji dengan api, menunjukkan kekentalan seseorang dalam perjuangan ini. Dan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan tajidunan nas, kamu akan dapati manusia ini seperti ma'adin, seperti biji-biji yang pelbagai dan kental. Khiyaruhum fil jahiliyah, mereka ini kalau hebat pada zaman jahiliyah dan akan menjadi hebat. Khiyaruhum fil Islam, pada ketika dia masuk Islam sekiranya dia faham. Jadi marilah kita menjadi manusia yang kental seperti emas dan logam-logam yang lain untuk menjaga bumi Allah SWT ini. 中国人有一个成语，那就是"真金不怕火炼"。"真金不怕火炼"的说法是，指金的性质稳定，即使融化了也不会变色。其实呢，这句话的意思是，质量好、意志坚强的人可以经得住考验。就像大多所说的，我们要一起成为像真金和其他金属一样。 具有坚韧精神的人，一起保护地球的壮造者。